Assalamualaikum. Bersiaran kita lagi bersama saya Yati Jufri atau panggil saja Cik Bonda. Untuk kali ini saya akan kongsi dengan rakan-rakan semua resipi saya ayam goreng kunyit. Kita saksikan bahan-bahannya. Bahan-bahan yang diperlukan untuk resipi ini adalah 600 gram isi ayam. Biasanya isi ayam ini terletak di bahagian dada dan kita potong dadu. 3 labur bawang merah yang dipotong bulat. 10 ulas bawang putih yang kita racik. Untuk kali ini saya tak racik tapi saya kacip macam kita kacip pinang. Alat di sebelah bawah itu adalah alat mengacip bawang putih tersebut. Seterusnya 25 tangkai cili api. Untuk kali ini cili api kita sila pastikan tangkainya dibuang ya kawan-kawan, jangan malas. Bahan seterusnya adalah lobak merah yang kita potong memanjang. 1 batang dah cukup. Kacang panjang 5 urat. 5 urat ke 5 tangkai ya. Biasa je lah. Kita potong lebih kurang 1 inci. Akhir sekali kita perlukan 1 sudu kunyit serbuk dan sedikit garam untuk kita gaul pada ayam tu sebelum kita menggoreng ayam tersebut. Dah ayam tu kita potong. Jangan potong besar sangat, nanti lambat kita nak masak masa kita goreng. Okay, lepas kita potong ni, kita basuh. Ayam ni kita dah siap basuh, kita toskan dia. Lepas tu kita letak kunyit dan garam. Kita gaulkan. Lagi rata dan kita biarkan sekejap dalam 5 minit. Okay, minyak kita dah panas, masa untuk menggoreng ayam. Sekali ayam ni perlu kita balikkan. Kalau tak nanti dia masak tak sama rata. Okay, kita tunggu sampai dia masak betul. Okay, ayam kita dah masak. Kita tutup api kita. Kita boleh angkat. Okay. Untuk ayam ni sebenarnya kita ada 2 pilihan. Kalau rasa yang suka yang garing, kita goreng macam ini. Kalau tak, kita angkat lebih awal. Tu terpulang pada kawan-kawan lah untuk memilih jenis ayam yang nak goreng. Untuk masak ayam goreng kunyit ni, saya gunakan minyak goreng ayam tadi. Pasal rasanya lagi enak. Kita gunakan lebih kurang 1 sendok minyak. Okay, kita masukkan bawang putih kita. Okay, kalau bawang putih ni dia cepat garing. Lepas tu kita masukkan carrot. Carrot ni dia keras sikit, jadi kita masukkan awal supaya dia lembut. Bila kita tengok carrot ni macam dah lembut sikit,
kita masukkan bawang kita. Bawang kita ni pun kita gaul dengan cara ni. Dan kita masukkan ayam kita. Masakan ni dia agak kering. Jadi kalau orang yang suka makanan yang kering-kering ni, okey. Bila tengok bawang ni dah layu, kita masukkan kacang kita. Saya tak masukkan kacang kita awal pasal saya suka makan kacang ni rangup. Dan akhir sekali kita masukkan cili padi kita ni. Saya tak potong cili padi ni. Kalau potong dia agak pedas tau. Jadi biarkan macam ini je. Asalkan ni kita tak perlu letak garam kerana tadi masa awalnya kita dah letak gaulkan ayam tadi dengan garam dan kunyit. Okey, kita tengok semua dah sebati. Kita tengok kacang kita tak berapa layu, okey. Tapi kalau you all suka, kawan-kawan suka yang layu, kita masak kacang tu lama sikit. Okey, bagi saya ni dah cukup pasal semuanya macam agak rangup. Jadi khasiat dia masih ada di situ. Inilah resipi saya untuk kali ni, ayam goreng kunyit. Kalau kawan-kawan rasa saya masak tadi dia agak garing semua rangup, kawan-kawan boleh lamakan sikit proses menggoreng tu. Saya lebih suka dia rangup pasal khasiat dia masih ada. Ingat like, share dan subscribe YouTube Sentuhan Bonda Glamour. Hingga berjumpa lagi di lain video. Bye. Terima kasih semua.